Gara-gara berebut kereta untuk pergi beraya, seorang lelaki didakwa di Mahkamah Seksyen Melaka hari ini atas pertuduhan mencederakan abang kandungnya menggunakan pisau sehingga parah pada pagi hari raya Aidilfitri 2 Mei lalu. Tertuduh Nabil Sarit, 30 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah sebaik sahaja pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Nariman Badruddin. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan parah terhadap abang kandungnya Muhammad Farouk Sarip, 38 tahun, menggunakan sebilah pisau pemotong ayam. Bagi kesalahan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 326 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 326A Kanun Sama. Sabit kesalahan, tertuduh yang bekerja sebagai pembantu di sebuah pusat bowling boleh dikenakan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan boleh juga dikenakan denda atau sebat. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM7,500 dengan seorang penjamin beserta syarat tambahan dilarang mengganggu atau berkomunikasi dengan mangsa dalam apa jua cara.